Malam ni adalah malam yang sangat luar biasa bagi kita, iaitu malam 17 Ramadan, kerana dua peristiwa besar yang berlaku pada malam tersebut. Yang pertama adalah malam nuzul Al-Quran, malam di mana diturunnya Al-Quranul Karim kepada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ia merupakan hari Ghazwatul Badar, hari peperangan Badar, yang merupakan peperangan terbesar di sisi umat Islam. Pada malam tersebut, pada siang tersebut penuh dengan keberkatan. Tahu tak, pada malam tu Nabi SAW berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai basah janggut Nabi, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan kegembiraan serta kemenangan dalam membawa nama Islam. Jadi kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW perlulah hadirkan kegembiraan di dalam hati kita, serta menjadikan malam ni adalah salah satu malam yang sangat luar biasa bagi kita, dengan memperbanyakkan berdoa, bermunajat serta memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Antara doa yang boleh kita baca pada malam tersebut sangat mudah, ikut saya kita baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya Engkau yang Maha Pengampun dan suka akan keampunan, maka ampunilah segala dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah, jangan Engkau biarkan kami terus berada di dalam kemaksiatan ya Allah. Ya Allah, Engkau terimalah amal ibadah serta amal kebaikan yang kami lakukan di sepanjang bulan Ramadan ya Allah. Semoga dengan amal ibadah serta amal kebaikan yang kami lakukan di sepanjang bulan Ramadan menjadi asbab kepada kami untuk masuk ke dalam syurga-Mu ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. InsyaAllah amalkan doa tersebut, dan kalau boleh share video ni kepada semua orang. Mudah-mudahan dengan apa yang kita share memberi manfaat kepada diri saya dan kepada semua yang tengok video ni insya-Allah. Selamat menyambut nuzul Al-Quran. Semoga Al-Quran sentiasa berada di dalam hati kita, dan Allah Ta'ala lahirkan daripada kita keturunan serta zuriat yang menjaga Al-Quran insya-Allah. Assalamualaikum.